Good morning, kesempatan ke gati ko anjpada te johara re susah lagi. Seta-seta re. Pesing good morning re a video tayi na. Seta-seta re cina kole kami anak ko in dekhop ya. Seta-seta re ke video in baitan na. Jigena kole seta-seta re kami anak ko soban in dekhop ya na. Seta-seta re cina kole kami anak in dekhop ya na. Uda tarin gi. Nene kan nimirda ale parda pura kuwa si ke dan. Kuwa si dan uba ke dan nene kan. Hari enggak ini tak ada iya kau hayur berita ini kacara ko kacara hayur ni tan ini tak korle kacara kau anak ko hayur ya ini kas iya hata ada hayur ya dah nali gede dah hente kau domjo oke dah hente kau Ayur kita atar nih, tali kacara kak din bayar. Nak agi birik kancil anda lundu buatan, yuk arka bentam. Doa tiko. Cimin jora kuasi ya dan nel tapen eh. Bar sini lekah bawa nak kuasi ya deh. Karena terus supriyo menakoniku, alparhoni hante nerian. Nenek kan eh ada nete korah ayur beratan. Jorak ada. Jom coba kita kau ni chicken. Kor kau tak kontrol. Dapat kau beri kau payu kau masih dera. Nenek ka. Hal eh mai dah kena agak sarapan ni. Aja kami setar ni agi tay ini ni tar rada ruru katte. Orang yang nak korang dah pergi kasih dera, hollar. Setar dah cawak kan amat dera tu seta kata ini, ina leh hanar si dera pergi kan hollar, ina leh ina tegas sar, ina leka. Neta korang kacara macara teko. Ar neta lagi dah ina hanan te, an nali te leh cawak kata iye do. Nda ado, paypor. Neta korang dah kena dubu ni kuka sar, ina leka. Tenda aku urik kulai neta leh mandau ka. Ado cina kami itu, cina kami itu nak ado. Ado katiku hanya tu seta kami juga no. Kang kau nyar seta in Madhera tu. Anehi hapa, dum hapa kan harus video kau ni elwar. Niku bayar kau kami ya, seta kodi kau kami tu ini timbas. Apunjo kau tu ini ria no seta. Rani Amir dah outen, lada aje deh. Orin dekap ya. Setar kami walakuni, kampu ye na mocha. Dah anan tak kunga telle aje, sanging iye. Enen Paul kuntun lotan ena tayur darun lotan entat. Maning herya nanti. Herpa masih. Kotar.
Gurja ini kita enak tuh kena dubi re, entah nanek lagi dubi. Seta seta re tuh alat tuh. Ini tuh kami ko. Ada bahasa ini tuh tele bawa kulit kira aja ya. Ini rau re sekarang ka. Ini madera tuh ini mir kali kami tuh. Tare dubi ya nani. Hodi ini tuh awri biri tuh naja kita. Dior durung tuh ini ya, tuh orang. Tar sahan kole mandau kada nen kacara macara tan. Cimtam chabaya amd. Ado pain tu mena amane. Nen ya kado bacau kan nen tekor ado gasar chabak ada dakan nak ado. Ada ogin dekha apa cina cina aku. Nenek kalau sim do bangko minyak do, tak aku sim ke bahir kau juga nale raca. Hah. Nenek sarang minyak tan koran solar ko. Ada o jati ko le mandau kada. Ini kah harta aku ni, kalau orang rata hande ya na ronggo ya na, ronggo tu karonggo kan lemah cuci tar lemah daulah cini kaya bayi je na hande jana. Aduh kacara enda tiada nih. Ini pasal hating berat kan? Oke kan? Orang ko? Jom coba ke? Le ambil biskut kering kan? Wah, tak kau minat hei? Tapi yang kita ketahui takut, hey. Lu ni ni, ni mula sekolah lagi nanti hari ni bahalan. Seta hari ni, 6:30 lagi bajau kan har. Har, 9:00 kote je, 9:00 le, 9:00 10:00. Edu, ada ke timba kaji? Aurang kai itu demo ni takkan sulle. Cina ke? Entah pakai apa. Usereng dia tinggal orang. Entah kai itu demo. Kali kan ijat korek kuiya betul. Niku seta nubar eh sekolah tekutan. Nana ku senuga kau sange ingi, 3-4 kilometer leka. Nampak tak? Nana video ni tarik akhirat. Sabun ku ke dana bad gar johar gi susah lagi.